Ayo apa tuh? Kita lihat pintu. Ayo ikut dulu. Hah? Ayo kenapa? Kalau you beli satu buah dozen, okay. Sa 14 satu dozen. 10. Mana ada 5 sen? Mana ada setengah tu? Kalau rian berapa rian? 6,000 rian. 6,000 boleh? 8,000 tu lah sini. Ini satu berapa? Ini satu rian. 87. Ai waktu nak kuah mana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah sekarang ni kita berada di Sungai Mekong. Bukan Mercong eh. Sungai Mekong di Cambodia. Okey. Di Phnom Penh. Okey. Kata Cruz. Okey. Sini kita naik dalam $5 seorang. $2. Satu jam. Kita pusing-pusing. Kita pusing-pusing dulu. Balik nanti kita akan makan. Okey, insyaAllah. Makan apa? Makan mie goreng. Okey, bye. Phnom Penh, Cambodia. Dia nak melapah. Dia nak melapah. Kalau buat balik lebih tu, dia mencuri je tu. Ya. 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 Ya.
kasih. Satu lagi. Akak dia bagi. Sekejap eh. Akak. Ni kak. Sekejap. Sorry ya. Okay, biasa satu. Okay dah. Satu lagi. Sekejap kecil. Okay, terima kasih. Kita jalan-jalan dekat perkampungan Kamboja. Tengok tu. Rumah dia. Itulah. Mana? Apa? Tidak. Malaysia. Satu ke benih? Satu je. Ya kan untuk makan sini 4 orang kan? Bisa ni lah kan? Bagi aku. Kunci satu ni. Semua satu. Lebih satu. Banyak ni kan? Ambil lagi. Kita bayar kan? Okey. Saleh masak eh Saleh. Lele masak eh. Ambil deh. Tak tu nanti tunjuk ruang. Okey. Ni nak ni. Ada barang-barang. Ya, jom tengok. Apa lagi? Ada barang-barang sumbangan. Okey. Ada slipper. Baru. Slipper. Barang baru. Eh, ada ni ada baju. Free market. Apa yang ada? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, alhamdulillah. Sekarang ni kita berada di Kamboja, di perkampungan Sumbua, di Kebom Kemum, negeri Kebom Kemum. Sekarang ni saya berada di perigi One Nation. Dan tengok air dia ni, dan jernih ni. Kita akan buat basi perigi ni dalam 20 hingga 25 kaki tau. Nampak air jernih. Nampak? Yang boleh diminum terus. Jadi dalam 25 kaki ni dalam dan jernih dan lepas tu dia apa belum ni dia memang parah-parah ni dalam 10 kaki gitu je, tapi kita akan buat terus ke 25 kaki untuk dapatkan air jernih dan lebih tahan lama. Sebab tu siapa-siapa yang nak impak jom bersama kami di One Nation, insyaAllah. Okay.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh masuk. Thank you.